Saya kerja jaga penyu, sepatutnya telur penyu tokek punya, dia pajak kawasan itu. Apakah saya ambil hukumnya telur penyu orang itu secara percuma bagi ke orang pulau? Dia ni jaga amanah orang, tapi dia bahang telur penyu ke orang. Boleh atau tidak? Boleh. Boleh apa? Boleh dosa. Telur ni duit tau. Telur penyu duit tau. Duit lah, duit orang lah. Dia orang kita ambil tanpa izin, halal ke haram? Kau ni tanya kau. Nah, mudah sangat jawapan tu, haram. Neh, barang orang tak boleh. Jangan kata duit orang kita ambil beri kau orang. Barang kedai orang kita tolong jual haram. Bukan curi, tolong jual. Kita jual kain, orang sebelah jual timung. Faham tak lagi? Bila orang sebelah jual timung, pergi mas mayang asok, tak ada lah dia. Ada orang nak mari beli timung, kita tolong jual, haram. Tidak sah. Sebab kita bukan timung kita. Pasal apa mu jual? Faham lagi? Yang boleh kita jual ialah tuan timun mewakilkan kepada kita. Kalau ada orang nak beli, tolong jualkan. Sah. Faham lagi? Ni mana-mana kita pergi jual. Nampak? Itu tolong jual haram dah. Apatah lagi kalau ambil harta orang. Banyak orang tolong jual. Nampak? Bukan kedai dia, dia tolong jual. Nampak? Ha, tak boleh. Dia kena ada wakil. Neh? Ha. Macam pinjam. Dia nak bagi pinjam kereta lebih. Haji Mak, Haji Mak. Tak ada Haji Mak balik kampung dia Terengganu. Dia gari kau lah. Mana Haji? Tak lah ni. Biasa Haji pinjam kereta lebih ni nak pinjam kali lagi. Ambil je lah. Kata Tok Siok. Padahal bukan kereta lebih dia. Haji Mak. Tok Siok pula masuk capur. Ambil lah. Haram. Bukan hormon. Ambil-ambil ni. Betul tak? Ramai tak gini lah masyarakat. Ambil lah. Tak pergi terkabur ke dia. Jadi mengaji tu mana? Bakal ambil barang orang tak boleh. Faham? Malaikan Haji Mak tuan kereta lebih pesan. Kalau ada orang nak mari pinjam, kau ambil lah. Baru boleh. Tak? Ha. Macam kita halalkan hutang orang. Sah ke tak? Tak sah. Tak sah. Dia tengok Tok Siok nangis. Nangis. Mana Tok Siok nangis ingat? Butang Tok Imam. 4,000 dah nak bayar. Malu kot Tok Imam. 2 tahun. Tak apa lah. Aku halal, kata Tok Ilan. Halal gua ni bukan beritang dengan mu, beritang dengan Tok Imam. Boleh orang lain halal? Tak boleh, ha? Kena faham. Mu'amalah, kena belajar. Soalan seterusnya.